Hai guys dan selamat datang. Hari ini kami berada di Jasin Belaka untuk acara pelancaran projek Rintis NCP oleh Menteri Komunikasi dan Multimedia Gobind Singh Dio. Projek yang dimaksudkan di sini adalah membina infrastruktur gentian fiber optik di seluruh kediaman perumahan ataupun yang memerlukan servis internet, bukan sahaja di bandar, malah seluruh negeri. Ianya dibangunkan kerajaan bersama Tenaga Nasional Berhad berjaya disiapkan, seterusnya membuka akses internet berkelajuan tinggi atau high speed broadband kepada lebih 1,100 kediaman penduduk di Jasin. Dengan kerjasama ini akan memberikan sedikit lonjakan kepada kerajaan untuk mempercepatkan lagi usaha sama ini berlaku kerana TNB sudah pun mempunyai infrastruktur dan pengalaman dalam pengendalian gentian fiber optik ini. Sambil itu, pihak TNB dapat memanfaatkan penggunaan fiber optik sedia ada yang digunakan untuk memantau aliran elektrik pada setiap tiang yang ditanam oleh mereka. Mengikut ujian yang dilakukan oleh pihak TNB tadi, kelajuan internet mereka boleh mencapai sehingga 1 Gbps, dan sementara itu ujian penggunaan semasa Wi-Fi di rumah pendalaman pula boleh mencapai sehingga 120 Mbps per second dan diperlihatkan oleh Menteri Komunikasi itu sendiri. Projek ini untuk membolehkan penduduk menikmati kemudahan internet yang pantas dengan lebih meluas seperti kawasan pedalaman yang sudah pun ditunjukkan tadi. Di sebalik kemudahan internet yang disediakan ini, antara kelebihan yang akan memanfaatkan adalah dapat mengembangkan kaedah pendidikan, mengikuti kemajuan dunia luar, keperluan arena isukan yang memerlukan internet yang laju dan sebagainya. Infrastruktur ini akan membuka ruang kepada telco luar yang lain seperti Celcom, Digi, Maxis dan lain-lain supaya menawarkan servis internet pada harga yang lebih kompetitif dan terbuka kepada semua golongan penduduk. Ketika ini telah banyak pelan ditawarkan di bawah projek NCP dan khas untuk penduduk di Jasin sahaja. Anak syarikat TNB iaitu City Broadband sudah pun menawarkan pakej termurah dengan kelajuan 50 Mbps pada harga RM79 sahaja. Digi Home Fiber daripada Digi yang menawarkan pakej 50 Mbps pada harga RM95 sebulan. Astro pada kelajuan 50 Mbps bersama saluran Family Pack dan banyak lagi. Menurut Gobind Singh Dio, ini adalah ujian yang akan terus disokong kerajaan dan sekiranya projek Rintis NCP ini stabil dan berjalan dengan lancar, ianya akan dikembangkan kepada setiap negeri secara berperingkat. Kena dengan objektif yang dikatakan oleh Menteri Komunikasi dan Multimedia bahawa kelajuan internet akan dinaikkan sebanyak 2 kali ganda pada separuh harga sahaja. Bahawa kerajaan ini ingin pastikan bahawa kita boleh at the very least double the speed and half the price. We are serious about this. Jadi itu sahaja daripada kami di Amans. Macam biasa guys, tinggalkan like dan subscribe. Kita berjumpa lagi di video seterusnya.